Panday? Pastil. Nara pastil? Da. Pastik. Plastik? Tanya mampu melihat juga. Ada
ada budak mani. Iya, marah yang rajut dia. Mak. Mak, saya bawa budak mani. Mak. Saya bawa budak mani. Ninja. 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 Mak, mana tu buta ini tu soal ini. Mak, tahu. Mana tu masih buta mak. Mak, mak, mak mana tu masih buta yang atas kata yang mak. Apa yang si bengkok lagi sudah lulus tadi. Mau.
Ini bang. Oh, ada ikut-ikut. Berada di rumah. Oh, banyak orang. Nanti orang tepuk tangan, ye, teruskan. Sudah masuk ke dalam. Dan tendang di depan. Kenapa juga kamu macam itu? Kau lah ini. Kati.
Kau sudah? Mak, mak, kalau sama mau buat ini sama. Kena.